والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله بدء أجل أخذ به وصحبه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وسلم وصلى إلى روح الإمام الحبيب عبد الله بن علوي محمد الحداد وإلى روح الحبيب سالم بن عبد الله بن الشاتري وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر هذا المكان سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنه الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. InsyaAllah pada pagi hari ini kita teruskan kembali perkongsian kitab Risalah Adab Sulukul Murid, salah satu karya daripada Syekhul Islam Qutbid Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alwi Muhammad Al-Haddad. Dan kita sampai pada muka surat 34 mengenai menjaga hati dari penyakit. Sebelum ini sudah kita kongsikan bahawasanya hati orang beriman ini lebih berharga daripada jasadnya. Bahkan hati merupakan modal kepada seorang murid, yakni seorang yang ingin menghampirkan kepada Allah SWT, yang dia mesti menjaga dan memakmurkan hati tersebut. Adapun jasad hanya tempat sebagai segala penyakit dan dalam waktu dekat akan lenyap dengan kematian. Sedangkan hati jika lenyap, maka telah lenyap pula kehidupan akhirat. Sesungguhnya seorang tidak akan selamat daripada murka atau azab Allah dan tidak akan pernah merasakan kemenangan dengan keridhaan pahala daripada Allah kecuali mendatangi Allah dengan hati yang bersih. InsyaAllah kita teruskan muka surat 34. Kita baca dulu muka surat 35. Faslun 'alal muridi an yajtahida fi hifdzi qalbihi minal wasawisi wal afati wal khawatir radiyah. وليقم على باب قلبه حاجبا من المراقبة يمنعها من الدخول إليه فإنها إن دخلته أفسدته ويأسر بعد ذلك إخراجها منه وليبالغ في تنقية قلبه الذي هو موضع نظر ربه من الميل إلى شهوات الدنيا ومن الحقد والغل والغش لأحد من المسلمين ومن الظن سوء بأحد منهم وليكن ناصحا لهم رحيما بهم مشفقا عليهم ومعتقدا الخير فيهم ويحب لهم ما يحب لنفسه من الخير ويكره لهم ما يكره لنفسه من الشر. Setiap murid, yakni orang yang memang ingin menghampirkan diri kepada Allah, hendaklah berusaha dengan sungguh-sungguh dalam menjaga hatinya dari segala gangguan, penyakit dan lintasan hati yang kotor. Ya. Hati ini akan senang melintaskan sesuatu bila kita tidak menjaga panca indera yang 5 ini. Orang yang sibuk pandangannya atau matanya dengan syahwat-syahwat dunia atau dengan maksiat, maka akan tumbuh nantinya kecintaan dunia. Kecintaan dunia. Bila dah cinta dunia, maka dunia ini segala jenisnya. Ada hartanya, ada keindahannya, ada pujiannya, ada title-nya, ada pangkatnya, dan ada sebutannya. Dalam sekali nanti, kalau dia sangat cinta dengan dunia, maka ibadahnya lebih mengarah kepada keinginan duniawi. Orang yang suka tengok dengan matanya kereta besar, kereta cantik.
ada keinginan, dapat beli. Agak-agak kalau kita naik kereta besar, selamat tak hati kita? Susah kan? Maknanya apa? Lebih baik kita tak beli kereta besar. Sebab nak jaga hati, susah gitu. Bahkan kalau kita saja ada kawan, bukan kereta kita, ada kawan jemput kita naik Ferrari. Confirm buka tingkap kita. Kawasan taman kita buka tingkap, kita lambai lama-lama. Nak buat apa ni? Ya nak tunjuklah. Ini yang mengotori hati. Ya tak ada masalah nak beri kereta besar. Tapi jangan sampai mengotori hati. Dan susah memang. Dan susah. Selalunya kalau dah naik kereta lah paling banyak orang. Nak rumah pun ada juga. Nak pangkat pun ada juga. Tapi kalau kereta, hadir kenduri, parking kat mana? Depan dewan. Untuk apa? Jarang dia. Itulah kita maknanya ada rasa cinta dalam diri kita. Sedangkan kalau kita naik kereta buruk, nak hadir kenduri, hadir apa, menyorok kereta dia. Datang awal, disorok, nanti balik akhir. Malu saya kereta ni. Maknanya dia ada dunia. Padahal orang ni bukan mulia dengan keretanya. Allah SWT melihat orang mulia, yakni memuliakan orang dengan keretanya. Oh, awak naik ini naik BM ya. Kalau jangan BM, atas lagi. Takut ada yang naik BM kat sini. Takut ini pula. Awak naik kereta ni, Ferrari contohnya. Mulia awak? Tak ada. Sebab kenapa? Sebab kereta besar ini orang mukmin dapat beli, orang kafir lagi ramai yang beli. Istilahnya benda ini tidak menentukan satu kemuliaan dan kehinaan seorang hamba. Itu kena betul-betul kita cek dalam diri kita lah. Kena cek dalam diri kita. Sesuatu selalunya kita suka sesuatu yang mahal tak ada masalah. Bukan dilarang kita beli satu branded benda yang mahal, tak ada masalah. Tapi jangan sampai mengotori hati. Ini mula-mula yang pertama diperintah oleh Imam Haddad, jaga hati dulu. Sebab kalau dah hati salah, nanti niat nak apa-apa salah nanti. Kita beli kemeja hari raya, ada baju raya, ada kemeja raya. Contohnya lah. Kemeja kan ada harga murah, ada harga mahal. Kita sebutnya boleh dapat yang RM50 contohnya. Tapi senang koyak Ustaz. Okeylah, beli yang 200. Mungkinlah dia nak tahan. Sebab kadang kita beli yang murah, dia banyak kali belinya. Pakai setahun dah koyak. Contohnya, color warna pun dah pudar. So kita kalau beli yang lama ni lagi jimat, boleh tahan sampai 4 tahun. Itu tak ada masalah kalau keinginan macam ni. Tapi ada orang yang beli kemeja sampai 3,500. Kemeja-kemeja daripada UK kan mahal-mahal dari luar negara. Lepas tu nak buat apa beli kemeja ni? Oh, saya nak lama, tak ada masalah sebetulnya. Tapi betul ke? Betul awak pakai tu biasa saja? Ke dada lebih dinampakkan macam tu? Sebab ada logo dia kat sini. Ada brand dia kat sini. Kan selalu nampak sini. Sekiranya dapat mengotori hati, maka elok dielakkan. Itu daripada pandangan ya. Daripada pandangan. Alhasil kalau kita suka tengok iklan, teringin nak beli, ini kalau saya pakai confirm kawan-kawan bangga dengan saya. Kalau muslimat ini bag kan. Bag jangan tanya lah. Semua bawa bag kat sini. Jadi ada yang bawa bag biasa saja, janji ada bekal, ada tempat untuk kitab, untuk buku. Ada bag tak boleh Ustaz, senang koyak, saya pun malah nak leceh. Ya agak mahal, mungkin 3,000 bag dia kan. Itu mahal sangat sudah 3,000. Bahkan ada yang bag itu sampai berpuluh ribu kan. Ada yang sampai berpuluh ribu. Nah, ada seorang isteri pun dapat hadiah bag dari suaminya harga 200,000 ringgit Malaysia. Kalau dapat hadiah tak apa, ini sengaja beli. Nak show off kepada kawan. Nah, ini nak tunjuk ini dah kotor hati. Sebaik saya tak pakai branded. Kalau branded ditegur, Ustaz tujuan apa nanti? Ya, tapi alhasil ini bukan untuk yang dengar saja. Ini yang cakap pun sama juga. Kena sama-sama menjaga
menjaga hati. Niat tu yang betul. Maksudnya bila kita suka tunjuk, ya dilawan, bukan dilayan. Sebab kalau layan, confirm kita semua nak branded semua. Ya, nak tudung pun branded, slipper, kasut tu banyak branded. Kalau sama, kalau boleh semua satu branded. Istilahnya kalau Gucci, Gucci semua kan. Gucci kan dah semua, pen ada Gucci, baju kan. Baju dia ada, seluar pun ada, bag pun ada, semua jenis ada. Kalau boleh macam tu. Itulah sifat manusia. Yakni kalau kita tak betul-betul menjaga pandangan sehinggalah kita cinta dunia, maka itu adalah tapi saya paling tak sedap datang-datang tengok beg orang pula. Tak ada masalah ya nak beli beg, tapi sekiranya jangan sampai mengotori hati. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam kitab Sulamut Taufik. Dalam kitab Sulamut Taufik di sini menerangkan tentang kewajipan hati. Ini ada banyak kewajipan hati, ada 30. Jadi daripada kita nanti ada penawar hati atau obat hati kan sedia maklum. Obat hati ada 5 perkara ya, ada 5 tu. Lagu tu macam mana lagu? Opik kan. Nah, itu ada 5 tahu semua. Ini penawar hati. Tapi ini kewajipan hati. Dalam kitab Sulamut Taufik, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir menerangkan ada 30. Jadi hati kita bukan suka tunjuk-tunjuk saja. Sebab manusia ni suka ditunjuk untuk dapat pujian. Oh, selalu dia pergi haji, pergi Mekah, contohnya lah. Contoh ni, jangan arahkan perkataan ini kepada individu. Ya. Saya tak tunjuk individu, tapi arahkan kepada diri kita sendiri. Dan saya tak nak serang orang. Tapi memang sifat kita seperti itu. Jadi bila ada nampak gambar Mekah misalkan, gambar Kaabah, ya Allah Kaabah, ingat dulu saya haji. Saya tawaf kat sini nih. Ditunjuk dia tawaf. Lepas tawaf, saya solat kat sini. Hari itu cerita dah. Siapa yang tanya tawaf awak? Tak ada orang tanya dia nak tunjuk buat apa. Oh, peramah. Iyalah, peramah benda lain lah. Ini ada pembangunan ke? Bukan nak tunjuk ibadah dia. Kan orang suka seperti itu. Dan bukan orang, kita sendiri kan. Kita sendiri kan suka. Maksudnya macam mana ni? Ya nanti syaitan akan tunjuk lah. Awak hebat lah. Awak solat sana lah. Jadi ujub. Itu dah masuk penyakit atau kotoran hati. Nampak kucing. Oh comel lah kucing ni. Ni tak ada kat sini ni. Saya hari tu nampak di Brazil. Nah, awak ni nak bagi mana bagi Brazil? Orang, iyalah kononnya kucing, puja kucing. Apa puji kucing tu cantik kucing dia, bulu dia masya-Allah, color warna dia pun tak pernah nampak. Tapi hakikatnya dia nak cerita dah sampai Rio de Janeiro apa nama? Kan bola kan ada kat sana. Sampai Brazil kononnya. Oh, udah Brazil ya. Orang semua pergi Eropah je. Awak sampai Amerika Selatan. Tapi bukan masalah, bukan maknanya orang bercerita nanti dia nak tunjuk diri, tak. Itu kita. Kita sendiri selalunya suka nak tunjuk ni. Dan itu yang Imam Haddad suruh jangan layan. Tapi dilawan. Tak perlu cerita sudah. Tak perlu. Dan orang tahu pun tak ada manfaatnya. Tak ada manfaatnya. Melainkan ada orang tanya, saya nak pergi antara anak ni kat Brazil sekolah apa ke? Pernah tak? Oh saya pernah. Itu lain sudah. Itu bab nasihat. Bukan bab pertunjukan. Pertunjukan kan sirkus nantinya. Dan selalunya budak yang selalu tunjuk ni kan budak kecil kan. Ini budak-budak kecil kan selalu tunjuk dapat sekolah. Mama, adik dapat markas inilah 3A bangga. Wah, hebatlah dia. Ya, kalau dah bapak-bapak atuk-atuk nak tunjuk ni kan gagal jadi atuk nama dia. Istilahnya benda ni pasti ada, syaitan tu pasti. Tapi sedikit saja. Mungkin benda ni bukan ibadah pun Ustaz. Memang sekarang bukan ibadah. Syaitan nanti akan cucuk ibadah awak pun suruh tunjuk nanti.
kalau dilayan betul, ibadah pun nanti suruh tunjuk nanti. Suruh tunjuk yang dan menunjukkan ibadah ya, nantinya lala sekali kita lari ke riak nantinya. Nah, kita dah riak kan selepas ibadah, tunjukkan ibadah kita supaya orang ini tahu kita dah ibadah. Nah, ada juga sum'ah nak dapat pujian. Oh, dapat pujian. Oh, paling susah tu cerita tentang diri sendiri, itu paling susah sudah. Banyak ditambah, ada keinginan yang lain, itu paling susah. Saya pernah belajar, contohnya lah, itu paling susah. Oleh itu kalau kita perhatikan ya, ulama-ulama Yaman ya, bukan pelajar Yaman, ulama Yaman, memang Yaman, itu jarang cerita diri sendiri. Sangat jarang saya perhatikan lah. Oh dulu saya pernah belajar dengan, tak ada macam itu. Dia akan cerita orang lain. Sebab apa? Nak elak benda ni. Sebab kalau dia cerita diri sendiri, ya ada kalanya banyak ditambah lah. Banyak perencah dia. Ya, lagi pedas sikit, bagi manis sikit, bagi masam sikit misalkan. Ya, banyak perencah dia kalau cerita diri sendiri. Dan mereka kebanyakan tak cerita diri sendiri. Cerita orang lain. Oh guru saya contohnya lah. Atau ulama ni diceritakan. Untuk apa? Mengelak daripada bisikan syaitan. Sebab bisikan ini ada kalanya daripada malaikat, ada kalanya daripada nafsu, ada kalanya daripada syaitan. Dari syaitan ini senang boleh hilang dia dengan yakhnas, yang surah An-Nas itu dengan zikir. Tapi kalau nafsu ni agak susah sedikit. Nafsu ini, bisikan nafsu agak susah. Tapi malaikat, bisikan malaikat kalau kita banyak berzikir, yakni banyak mengisi hati kita dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, akan kuat bisikan baik-baik itu. Tapi kalau nafsu diturut, ya, diikuti, syaitan kemudian tak ada zikir, lebih kepada ya imma dia lagu atau maksiat yang aktiviti dia. Kita tengok sudah. Kita sebab kalau banyak zikir dia lebih mencari nak zuhur ni pergi masjid. Kalau ikut nafsu kan nanti, tapi penat nak pergi masjid. Ikut tidur dia, jadi tidur tak. Jadi bisikan tu kan ada kan. Tapi makruh kan. Kalau orang nak solat orang nak solat ngantuk ni kan makruh. Baik aku tidur dulu. Jadi ikut nafsu dia. Pandai-pandai dia dengan ilmu dia. Jadi tapi orang yang banyak zikir, tak apalah. Balik surau pun boleh tidur. Yang balik surau kan bukan tak boleh tidur. Bagi surau dulu, waktu tidur. Tidur kat surau ya. Solat jap lagi lah. Hari Jumaat selalunya. Tapi alhasil bisikan syaitan dikatakan dalam oleh Habib Umar sendiri ya, dalam kitab Ihya juga, itu boleh senang hilang dengan zikir kepada Allah. Dengan zikir kepada Allah Subhanahu, mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Mengingati Allah tak mesti, ya memang adabnya adab kiblat suci, tapi tidak melarang kita laksanakan aktiviti yang kegiatan harian kita dengan cara berzikir juga. Janji jangan kosong, jangan kosong hati dengan berzikir kepada Allah. Itu termasuk penawar hati juga. Adapun nafsu kalau nak jinakkan ya kena lawan sudah. Kena lawan. Orang yang tak pernah melawan nafsu tak akan berjaya dia untuk sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang nak berzikir, dia tajak 1000 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rasa berat mula-mula. 1000 kan banyak kan? Tapi la ilaha illallah kan sekejap saja sebetulnya. Ikutkan normal fikiran akal sehat ni 1000 sekejap je la ilaha illallah, kan? Dengan hati hadir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dapat ya mula-mula rasa berat. Dapat 900 lebih dah mula bahagia. Mula bahagia, nak habislah. Nak habis. Apa yang dia buat? Dia tambah lagi. Wahai nafsu, engkau bahagia ya, nak habis ya, aku tambah. Ditambah 1000 lagi. Dan ini nak menentangnya. Sama dengan ulama-ulama semua menentang nafsunya. Menentang hawa nafsu. Kalau tak ada usaha untuk menentang hawa nafsu, susah sudah. Susah nak dapat khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kenikmatan ibadah atau kenikmatan iman tu boleh didapatkan dengan kita menjaga mata. Seperti tadi kan,
bisikan yang paling kuat yang dilintaskan oleh hati adalah disebabkan mata. Oleh Nabi Muhammad SAW bersabda, "An-nadratu sahmun masmumun min sihamil iblis. Faman taraka khaufan lillah asabahu imanan yajid halawatahu fi qalbi." Pandangan ini, pandangan apa saja ya, yang melalaikan kita, bukan setakat pandang tengok perempuan, itu memang dosa lah. Pandangan yang melalaikan kita kepada Allah atau membuat kita cinta dunia, itu adalah satu pandangan beracun, ya, pandangan beracun daripada anak panah iblis. Siapa yang mengelak, ya, mengelak daripada pandangan ini, maka Allah akan beri dia tambahan iman dan dia boleh dapatkan kenikmatan iman ini di dalam hatinya. Istilahnya apa? Istilahnya kalau nak dapat kenikmatan ibadah, jaga pandangan. Jaga pandangan bukan setakat maksiat saja. Kadang kita pandang orang, kita remehkan dia. Kita remehkan dia. Alamak, ini orang kampung pula kat sini ni. Contohnya lah. Ini orang kampung ni tak tahu adab. Dengan pandangan yang menghina dia. Meremehkan. Meremehkan. Ini orang jahil ni datang. Kita semua orang ada ilmu. Kita taraf lain ini pula. Istilah pandangan juga. Pandangan yang meremehkan. Itu satu racun yang dilepaskan oleh anak panah syaitan. Kalau nak dapat kenikmatan dalam ibadah, elak pandangan ni. Ya, palingkan. Kalau maksiat wajiblah kita palingkan, tak boleh terus kan. Pandangan pertama Allah masih memaafkan, tapi tak boleh terus. Kena palingkan. Pandangan-pandangan syahwat, ada sebagian ulama bila kita takjub dengan satu bangunan cantik atau kereta besar contohnya atau rumah yang cantik, ada doanya innal aisha aisyul akhirah. Yakni sesungguhnya hidup ni, kehidupan yang hakikat adalah kehidupan akhirat. Semuanya akan hancur juga semuanya. Kenapa sampai macam tu? Ya supaya kecintaan dunia, keindahan tu tak sampai meracuni hati kita. Ini kalau mendengar kalimat seperti ini, orang yang sudah berumur boleh terima. Anak muda tak boleh terima dia. Anak muda yang kita cegah untuk beli benda-benda ini mustahil kata dia. Padahal benda itu boleh sebetulnya. Baik, kita kembali kepada kewajiban hati kan, supaya lebih kuat lintasan malaikat dalam hati kita. Yang pertama, iman kepada Allah. Iman kepada Allah, Allah ada, Allah Maha Mampu, Allah Maha Melindungi, Allah adalah penolong dan seterusnya. Bukan setakat Allah ada saja, tak. Bila kita susah, Allah dapat membantu. Bila kita perlu bantuan, Allah dapat menolong. Semua kembalikan kepada Allah. Hanya Allah yang menentukan kesemuanya. Yang kedua, iman kepada apa yang datang daripada Allah. Al-Quran dan kewajiban. Yang ketiga, rukun iman ini semuanya. Iman kepada utusan Allah, kepada Rasulullah. Ini wajib ini. Wajib kita iman kepada Rasul Allah. Yang 25 yang wajib kita hafal. Yang keempat, iman kepada apa yang datang daripada utusan Allah. Apa saja yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW, kita wajib beriman. Wajib beriman dan tak boleh menolaknya. Ada sebagian hukum kita boleh terima. Ada sebagian kecil kita tak boleh terima hukum tersebut. Baik. Yang pertama, iman kepada Allah. Iman kepada apa yang datang daripada Allah. Iman kepada utusan Allah, iman kepada apa yang datang daripada utusan Allah. Yang kelima, ini panjang nih, kalau saya nak share di grup boleh juga, nak catat pun tak ada masalah. Tasdik, yang kelima adalah tasdik, menerima dan tunduknya hati. Ya, tasdik adalah menerima dan tunduknya hati terhadap apa yang sudah diketahui dari agama yang pasti. Kemudian yang keenam, tunduk. Tasdik yang ini membenarkan. Membenarkan daripada hukum hakam tersebut. Dan tunduk hati tersebut ke atas hukum hakam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, yakin terhadap apa yang wajib diimani. Yakin terhadap apa yang wajib diimani. Iman, kita iman kepada Allah, alhamdulillah, malaikat, rasul. Kemudian ada orang yang ragu neraka surga neraka.
kan ada yang jamaah dalam video tuh ada berapa budak, tujuh budak perempuan semua bertudung. Yang tak percaya neraka tak ada, surga tak ada. Ini bahaya, ni boleh murtad nantinya dia. Sebab termasuk ke ya dia lagi time tu seronok, bahagia, lepak dengan kawan satu kereta, menyanyi apa semua. Akhirnya dia nyanyikan macam tu. Surga tak ada, neraka tak ada, semua tak ada macam tu. Macam mana orang macam ni? Padahal tak ada yang tak bertudung, semua bertudung. Kalau orang kafir, confirm lah. Orang kafir kan tak, kita tak terkejut, mereka memang tak percaya perkara tersebut. Baik. Yang ketujuh, ikhlas. Ikhlas maksudnya beramal hanya untuk Allah. Ini wajib kan? Wajib kita beramal hanya untuk Allah. Ini banyak ni, ada 30 ni. Mungkin saya baca laju boleh ya? Ya. Iyalah, saya baca laju, saya kongsikan nanti. Yang ke-8, menyesali kemaksiatan kerana maksiat menyelisihi perintah yang Maha Pencipta. Mesti ada penyesalan. Orang buat salah, paling kurang dia menyesal. Lepas menyesal, sebab itu kewajiban ya. Kewajiban. Orang menyesal maknanya dia sudah melakukan kewajiban, dapat pahala. Penyesalan itu ada pahala, walaupun termasuk syarat taubat. Yang ke-9, tawakal. Berpegang teguh kepada Allah dalam hal rezeki, keselamatan, jodoh dan yang lainnya. Ini tawakal kepada Allah. Merasa diawasi oleh Allah. Ini juga wajib. Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir merasa muraqabah istilahnya. Merasa sentiasa diawasi oleh Allah. Yaitu sentiasa rasa hadir bahawa sesungguhnya Allah mengawasinya, mengetahui, melihat dan mendengarnya. Tujuan muraqabah ini adalah agar kita terus memiliki perasaan takut daripada menyelisihi atau melanggar perintah Allah SWT. Yang ke-11, ridha kepada Allah. Ridha kepada Allah. Yang ke-12, husnuzan billah, baik sangka kepada Allah. Ini wajib. Ridha kepada Allah wajib. Kenapa ya Ustaz? Saya markah dia lagi tinggi tapi dia yang dapat pangkat lagi tinggi. Ya ini sudah tak payah iri dengki kan, tak payah iri istilahnya. Ditulis juga ya, mungkin saya singkat. Ikhlas, menyesali kemaksiatan. Kemudian apa? Muraqabah, ya, merasa tawakal. Yang ke-9 tawakal. 10 muraqabah, merasa diawasi. 11 ridha kepada Allah. Ridha kepada Allah. Yang ke-12 husnuzan. Yang ini bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita nak husnuzan dengan Allah Subhanahu wa taala? Sedangkan saya sekarang tengah sakit contohnya. Saya sekarang tengah kesusahan. Husnuzan kepada Allah, kita kena fikir balik kehidupan sebelumnya. Adakah kita mulai daripada baby sampai menjadi budak-budak, remaja sampai dewasa ni, adakah kehidupan kita semakin susah ke atau semakin senang? Contohnya dalam ilmu, dulu kita tak tahu mengaji, akhirnya jumpa orang-orang yang pandai mengaji, akhirnya kita jumpa orang-orang yang rajin ibadah. Agak-agak peringkat kehidupan kita ini semakin baik ke semakin buruk? Kan semakin baik kan? Dalam ekonomi, dalam agama kita semakin baik. Maknanya kita kena yakin husnuzan kepada Allah, akan datang Allah bagi lebih baik lagi. Jadi cara nak husnuzan, tengok balik kat belakang. Tengok balik ke peringkat sebelumnya kita ni. Oh, dulu orang tua saya pun tak ada apa-apa. Alhamdulillah, syukur. Sekarang awak macam mana? Ya, sekarang awak syukuri dan Allah telah bagi yang lebih baik daripada kawan, saudara atau pekerjaan. Diri sendiri lebih baik dan yakinlah bahwasanya Allah akan memberikan yang lebih baik lagi untuk seterusnya. Termasuk nanti selepas kematian. Itu husnuzon kepada Allah. Tapi saya sakit. Sakit itu sekejap. Berapa tahun awak sehat? Berapa tahun awak sehat? Ini 20 tahun tak pernah sakit, sakit seminggu dah mengeluh macam orang dah sakit 30 tahun. Tapi alhasil itu adalah masing-masing pada seseorang. Cara husnuzon seperti itu dikatakan. Kemudian yang
13, husnuzan kepada makhluk Allah. Jangan buruk sangka kepada makhluk Allah. Husnuzan, ini amalan terbaik sudah. Husnuzan kepada makhluk Allah. Bila ada orang bawa Ferrari, jangan buruk sangka. Pinjam kot. Driver kot. Kita kan tak puas hati kalau dia Ferrari. Bawa jangan Ferrari, Alphard je. Oh, ni driver lah ni. Mana ada tuan nak bawa Alphard sendiri kan. Dengki dia, iri pun, iri. Yang iri hati kita. Itu kena tak payahlah, tak ada guna. Ada apa kita nak iri saiz kaki orang lain? Saya saiz 42, awak berapa? 45. Sebab tu iri dengan saiz 45 lagi besar macam tu. Tak ada kerja. Ya. Saiz baju berapa? Saiz S. Awak L. Kamu XL. Oh, kenapa kamu lebih besar ya? Saya lebih kecil ya? Kan sama dengan benda macam tu. Benda yang sudah dipastikan oleh Allah SWT. Ukuran baju, ukuran kasut kan sudah dipastikan. Sama dengan rezeki juga. Sama dengan rezeki. Kita cari alasan itu bukan milik dia. Itu nama dia suuzon sudah. Dan pinjam, oh mungkin bengkel. Saya rasanya dia bengkel lah. Dia tes kereta macam tu kan. Atau kita company lah, macam-macam lah dia buat. Tapi yang penting kita husnuzon kepada makhluk Allah SWT. Mengagungkan syiar Allah. Mengagungkan syiar Allah. Ya, ini seperti solat. Jangan anggap remeh solat, Al-Quran. Ada seseorang mengagungkan syiar Allah. Jangan seakat meremehkan Al-Quran. Ada seorang ini di Yaman, dihantarkan budak kecil, anaknya 2 orang, dihantarkan ke seorang ustadz untuk mengaji. Mengaji Iqra. Mengaji Iqra mula-mula sampai dapat mengaji. Ya ni bolehlah baca Quran. Kemudian akhirnya si ayah tadi memberi sagu hati kepada ustaz tadi. Yang beri hadiah lah. Beri hadiah. Kemudian ustaz tu cakap, alah cik, istilah kalau bahasa kita lah ya. Cik tak payahlah, ini sikit je, benda kecil je. Benda kecil je saya ajar kepada anak encik ni. Akhirnya, ya sudah. Terus berhenti tak mengaji sana. Sebab kenapa? Sebab dia telah mengecilkan Al-Quran. Dia ialah memang istilahnya benda sikit, tapi dia telah mengecilkan Al-Quran. Sepatutnya kita mengagungkan syiar Allah. Ini 1 ayat, 2 ayat yang kita belajar baca kepada ustaz. Ini Al-Quran, bukan surat kabar. Bukan kita belajar majalah atau baca ini bahasa tak, ini Al-Quran. Ini adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Bila orang tua tu cakap, ayah dia cakap, bila ustaz macam ni telah mengecilkan sesuatu yang Allah agungkan, jangan sampai anak saya jadi anak muridnya lagi. Kononnya tawaduk. Kononnya tawaduk tapi salah tempat. Ya. Jadi sekejap saja, mungkin boleh diremehkan lah kalau masa. Alah masa sikit je. Atau cari ayat-ayat yang lain. Alhamdulillah Encik dah boleh baca. Alhamdulillah Allah buka hatinya macam tu. Bukan nak tawaduk terus merendahkan syiar Allah SWT. Terus dia tarik anak dia tak mengaji berikutnya dah. Cari ustaz lain yang dapat mengagungkan syiar Allah. Al-Quran, masjid. Nak pergi masjid, bagi apa masjid? Ini orang ada masalah sudah. Sebabnya syiar Allah seperti solat, masjid, dan anak yatim yang dia nak bantu, itu syiar-syiar Allah. Maksudnya menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Berikut yang ke-15, bersyukur. Ini adalah kewajiban hati. Bersyukur ke atas nikmat Allah. Maksudnya bersyukur apa? Tidak menggunakan nikmat tersebut kepada maksiat. Itu tanda bersyukur. Tanda bersyukur. Yang ke-16, bersabar. Bersabar ni ada 3 jenis nanti. Ada sabar melaksanakan taat. Kita nak solat tahajud, kita nak solat subuh kan perlu sabar. Ada sabar meninggalkan maksiat. Ada sabar meninggalkan maksiat. Susah nih. Dah kumpul, susah nak tinggalkan, perlu bersabar gitu. Tinggalkan jugalah. Ini dosa istilahnya. Juga sabar terkena musibah. Karena 3 jenis sabar. Bersabar adalah hukum wajib kepada hati kita. Kemudian percaya dalam masalah rezeki. Yakin. Yakin dalam masalah rezeki. Pasti kita dapat rezeki. Semasa kita hidup, pasti ada rezeki. Tapi jangan harap lebih lah.
Kalau Allah bagi lebih, alhamdulillah. Kalau tak, ya syukuri yang ada. Jangan sibuk dengan sesuatu yang belum ada. Tak bersyukur akhirnya kita. Benci dengan sesuatu yang ada. Bilalah nak tukar kereta saya ni. Kereta lama saya ni. Tak tukar-tukar. Habis tak syukur-syukur dia. Patutnya syukuri yang ada. Nanti kalau Allah bagi rezeki, dia boleh tukar kereta baru, ya syukur. Ya alhamdulillah. Tapi jangan terlalu sibuk dengan benda yang belum ada. Kan? Maka sibukkan diri untuk mensyukuri sesuatu yang sudah ada. Jadi kita nikmat hidup ni. Nikmat hidup. Minta hadiah kepada suaminya. Suami belum ada duit lagi. Akhirnya dibelikan baju yang sedia ada. Bukan brand yang dia nak. Akhirnya kalau orang ni tak bersyukur, dia tak nikmatilah baju yang ada sekarang ni. Dia benci. Alah baju ni tak suka. Benci macam tu. Tapi kalau dia syukuri, ya nikmat. Nanti lebih senang dia dapat. Sebab orang bersyukur, la in syakartum la azidan, lagi senang dia nak dapat lebih. Daripada orang yang seperti tak menerima, tak qanaah dengan apa yang dia dapat. Jadi bersyukur adalah kewajiban haji. Yakin ya dalam masalah rezeki dan mensyukuri. Berikutnya, sentiasa curiga terhadap nafsu. Curiga terhadap lintasan nafsu. Jika nafsu kita melintaskan sesuatu, kita kena curiga. Maksudnya kena selidik betul-betul ni betul ke tak? Sebab nafsu ni tak selalunya dia menyuruh kita keburukan. Kadang dia menyuruh kebaikan. Macam mana cara dia? Ya, padahal ada yang lebih baik, tapi nafsu menyuruh yang kurang baik. Baik tapi kurang dari peringkat sebelumnya. Contohnya yang banyak berlaku, nafsu teringin nak pergi umrah, ada duit. Dalam masa yang sama, orang tua sakit, perlu biaya. Agak-agak dulukan mana kita? Nak cancel umrah ke atau nak korban kepada orang tua? Itu nafsu baik. Alhamdulillah. Nafsu mutmainnah. Saya dah buat announcement, Ustaz, buat pengumuman dalam grup minta doa kepada ustaz-ustaz ni. Saya nak pergi umrah 2 minggu lagi ni. Contohnya. Berani dia cancel, tak tahunya orang tua dia sakit. Ya, orang sakit kan tak tentu. Kita pun tak boleh tahu sakit ke tak sakit, mungkin jatuh atau macam mana. Nafsu kadang awak umrah je. Disuruh umrah gitu. Siapa yang menyuruh? Nafsu. Kenapa? Sebab supaya dia tak buat yang lebih baik. Ini bukan umrah wajib ya, umrah sunnah. Kalau umrah wajib ya kewajiban gitu. Walaupun boleh ditangguh sebetulnya kan, haji atau umrah kan boleh ditangguh dengan syarat dia mampu kan. Itu nafsu. Istilahnya kalau ada nafsu, kita kena curiga, betul. Jangan terus percaya istilahnya. Yang berikutnya, tidak ridha kepada nafsu. Tidak ridha kepada nafsu. Bila nafsu suruh macam ni, macam betul, tapi jangan ridha. Tak, itulah dia. Nafsu tak selalu kepada satu yang tak elok. Kadang satu yang elok juga. Contohnya kita solat tahajud, kan? Solat tahajud, semangat ni. Bangun pukul 3, mengaji, nafsu terus mengaji. Jangan, istilahnya kan baik ni kan, suruh mengaji apa semua tengah malam macam tu atau ujung malam. Jangan ridho dengan bisikan nafsu walaupun dia baik. Kenapa? Lala sekali awak je lagi sebelum subuh dibuat ngantuk je lagi. Kalau dah sebelum subuh ngantuk, hilang jamaah subuh hilang. Nafsu cakap terus tidur, engkau penat lagi, engkau dah banyak ibadah, tenang. Bangun tunggu 7:30. Akhirnya tak solat subuh. Mana lebih afdal, solat tahajud ke solat subuh? Solat subuh lah lebih afdal. Itu dia. Kalau syaitan kita berzikir, baca Quran, dia boleh hilang. Tapi nafsu memang perlu ada peperangan. Nabi kan ketika perang Badar, kita balik daripada perang besar, perang kecil menuju perang besar, perang nafsu. Memang perlu perang. Kalau tak nak perang, sudah tak tunduk nafsunya. Kita tunduk. Kan banyak berlaku, itu semangat. Jom berjuang. Dapat pukul 5.40 habis. 50 ngantuk. Tak sedar kita baring. Ya Allah.
dah hilang, dah surup lagi 5 minit nak wuduk pun dah, itu nafsu selalunya bermain macam tu. Jadi macam mana nak bijak Ustaz? Ya tengok diri kita. Kita kan ada usia, ada kekuatan. Oh saya tak boleh ni. Kalau saya terus confirm ngantuk saya. Kan dari kebiasaan kita kan boleh tahu diri kita sendiri. Jadi kalau dah tahu, oh saya pasti ngantuk. Pukul 5 berhenti sudah. Daripada pukul 3, Masya Allah dia. Pukul 3 sampai pukul 5, 2 jam sudah. Berhenti tidur sekejap. Dan Nabi buat seperti itu kan. Nabi tidur, bangun, tidur balik, bangun. Nabi boleh buat selalu, kita tak boleh. Bukan robot. Kalau robot senang lah. Nak set up tu senang. Pukul ni kena bangun. Kita bukan robot. Tapi alhasil kesimpulannya apa? Ini jangan ridha dengan nafsu. Jangan ridha dengan nafsu. Sebab nafsu kita belum mutmainnah lagi. Membenci syaitan. Membenci syaitan. Ini juga kewajipan hati. Membenci dunia yang melalaikan kepada Allah. Melalaikan daripada Allah. Benci dunia yang melalaikan daripada Allah. Bukan mencintai. Cinta dunia tak ada masalah. Cinta dunia yang membuat kita ibadah atau cinta Allah, memang kita perantara dunia. Macam mana kita nak ibadah Allah kalau tak badan sehat, makan vitamin, makan protein, minum minuman sehat. Ya kita tak boleh sehat, nanti sakit. Kalau sakit kan tak boleh ibadah. Istilahnya dunia yang wajib dibenci adalah dunia yang melalaikan kita dari Allah. Juga benci terhadap ahlul maksiat, kan? Membenci ialah perbuatan ahli maksiat. Bukan benci orangnya ni, membenci perbuatan ahli maksiat. Berikutnya cinta kepada Allah Taala, wajib cinta kepada Allah. Orang cinta selalu dengar apa yang dikatakan oleh yang dicintai, tandanya kan macam itu. Atau mengikuti apa kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Tanda cinta kita kepada Allah adalah mengikuti Nabi Muhammad SAW. Cinta itu wajib kepada Allah. Macam mana nak cinta kepada Allah? Ikut sunnah-sunnah Nabi. Itu termasuk yang menghilangkan kotoran dalam hati kita atau karat dalam hati. Sunnah contohnya makan, kan? Sunnah-sunnah makan, sunnah-sunnah tidur, sunnah-sunnah masuk rumah, sunnah masuk masjid, sunnah jenis-jenis sunnah, nak masuk tandas. Semuanya sunnah ni itu adalah cahaya, kan? Cahaya yang boleh mengarahkan kita atau menunjukkan kita jalan yang betul. Kita ada mata, boleh memandang, tapi kalau tak ada cahaya kita tak nampak. Jadi yang penting tu sebetulnya cahaya. Ada orang buta, tapi dia ada cahaya. Nampak dia. Imam Haddad kan orang buta orangnya. Tapi Allah bagi cahaya nampak. Jadi yang paling penting tu cahaya. Khususnya cahaya iman. Cahaya iman ni dengan apa? Dengan kita banyak mengikuti Nabi Muhammad SAW. Walaupun dalam hal mubahat, benda-benda yang mubah. Itu akan menunjukkan kita kepada dia. Cuma Ustaz saya tak ikut sunnah Nabi je. Nanti Allah yang mengarahkan kita. Yang mengarahkan kita. Saya tak pastilah mati macam mana. Ikut sunnah Nabi je. Nanti mati husnul khotimah. Ya kita kan tak tahu kan nak bagaimana nak husnul khotimah ni. Ikut sunnah Nabi. InsyaAllah kalau awak ikut sunnah Nabi, contoh suka solat duhanya, solat witirnya, ya mungkin Allah cabut ketika solat witir atau solat duha. Istilahnya kalau ada cahaya, maka kita boleh nampak. Dan yang paling penting adalah cahaya iman. Itu tanda cinta kepada Allah. Cinta kepada Allah adalah kewajiban hati. Kemudian cinta kepada firman Allah. Yakni Al-Quran. Macam mana nak cinta Al-Quran? Ya baca Al-Quran. Macam mana orang cinta Al-Quran tak baca Al-Quran? Kalau orang cinta seseorang kan selalu nak jumpa saja. Kalau tak boleh jumpa, tak apalah, saya nak dengar suara dia je. Call dia. Telefon sejam, 2 jam, 3 jam, tak perasan. Lala sekali bil telefon naik. Itu orang dululah kan. Ada pakcik ni. Ada pakcik malu-malu nak jumpa. Tapi dengan tunang dia suka. Istilahnya bahagialah dia dapat bertunang, tunangan dia baik. Nak jumpa segan. Akhirnya apa? Telefon.
Dulu kan telepon yang bayar setiap bulan. Orang sini, orang Rawang, dia duduk Rawang dia. Dia cerita sendiri. Oh, saya tak pasan saya cakap sampai 600 bil saya. Wah, 600. Kononnya malu-malu kalau tanya malu-malu kan. Laki pun pasal. Nah, itu kalau orang dah cinta ya seperti itu tak ingat. Ya, istilah kalau kita cinta Al-Quran ya kena tak ingat ketika kita baca Al-Quran, bukan rasa berat. Ya. Kalau Imam Haddad Habib Alwi bin Abdullah bin Syihab berkata, manusia sekarang nih, kita sekarang nih di dalam hati kita banyak syaitan. Apa buktinya, Habib? Nah, buktinya adalah kalau baca Quran engkau tak selesa, engkau nak cepat habis. Nak cepat selesai, udahlah cukuplah banyak. Itu tanda. Tapi kalau cinta Al-Quran, oleh Sayyidina Sufyan As-Sauri memberikan nasihat, termasuk tanda angkuhnya seseorang adalah orang yang rajulun yata'allamul Quran, seseorang yang belajar Al-Quran tapi setiap hari tak pernah lepas 100 ayat. Ini orang angkuh nih. Ya kita semua mungkin. Ya tak saya mungkin. Maksudnya istilahnya dia mula-mula susah nak baca Quran. Wa alal muridi. Contohnya dia baca. Allah bagi kemampuan dia. Dia lemah, Allah bagi kemampuan. Dia tak tahu, Allah bagi tahu. Dia tak mampu, dia bagi mampu. Lepas mampu, dia tak buat. Kan angkuh orang ni. Kononnya, oh kalau saya nanti buat macam lain kali dibagi betul, tak buat dia. Sepatutnya setiap hari 100 ayat sudah. 100 ayat, kalau hari ini dah baca kahfi, itu dah 110. Dah lepas sudah. Daripada sifat tersebut. 110 kan surah kahfi. Alhamdulillah, hari Jumaat kita termasuk kumpulan yang alhamdulillah kumpulan yang diridhai insya-Allah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cinta kepada kalam Allah yang ini kepada Al-Quran. Jangan sampai tinggal Al-Quran ni. Kita umatul Quran, ahlul Quran gitu ni. Macam mana ahlul Quran dapat julukan saja tapi tak pernah baca Al-Quran. InsyaAllah. Sama lah. Sebab kenapa? Kan tujuannya bukan hatam Al-Qurannya. Kalau tengok kalam Imam Sufyan As-Sauri, ya, walaupun salaf kita yang hatam banyak kali. Tujuan dia adalah kita kena melantunkan firman Allah SWT. Mungkin baca Yasin kan. Baca Yasin, baca Waqiah, malam baca surah Al-Mulk 30 dapat 100 dan semuanya. Itu kalau istiqomah, alhamdulillah. Istiqomah pagi dia Yasin, dia petang Waqiah, malam nak tidur Al-Mulk. Sejadah Al-Mulk. Ya, Nabi sebelum tidur baca sejadah Al-Mulk gitu. Termasuk nanti itu kan Al-Mulk kita selamat, banyaklah. Yasin pun qalbul Quran kan. Kemudian mencintai nabi-nabi Allah. Mencintai utusan Allah ya Rasulullah, terlepas mencintai kalam Allah, mencintai Rasulullah, ya Rasul Allah maksudnya utusan Allah, dan mencintai nabi Allah. Jangan sampai ada yang buruk sangka atau berkata buruk kepada nabi dan utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Juga mencintai para sahabat. Ini termasuk kewajiban kata Habib Abdullah bin Husain bin Thahir dalam Sulamut Taufik. Mencintai para sahabat dengan menghadirkan keutamaan mereka, tak bercerita dengan kekurangan mereka. Dan sahabat juga manusia, ya. Tapi mereka adalah pilihan sebab mereka dipilih hidup di zaman Nabi dan beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Mencintai keluarga Nabi, ini termasuk kewajiban, ya. Dengan cara menjaga mereka dan memuliakan keluarga mereka. Mencintai muhajirin dan ansor. Ini orang yang cinta benci sahabat kan aliran Syiah contohnya. Benci keluarga pun ada. Sahabat dia suka, keluarga dia tak suka. Kan ada juga macam ni. Tapi kita alhamdulillah ahli sunnah, sahabat kita cintai, keluarga kita cintai, muhajirin ansor juga kita cintai. Mencintai muhajirin dan ansor, yakni orang yang telah menolong agama Allah, dari penduduk Mekah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah. Apalagi yang mula-mula Islam di antara mereka. Mencintai orang soleh. Yang terakhir adalah yang wajib mencintai orang soleh dengan cara mengagungkan mereka, condong kepada mereka dengan menapaki jalan mereka. Orang soleh yakni
ulama-ulama yang memang ajarannya lurus ya, mustaqim juga perbuatannya, dan dia termasuk orang yang mengamalkan ilmunya. Nanti boleh dirujuk di Sulamut Taufik. Saya tanya, mengapa yang cinta kepada Allah ke bawah tak diawalkan? Awal-awal kan iman kepada Allah tadi sudah. Ya. Mungkin urutan saja, wallahu alam di sini. Tapi ini serentak semua. Maksudnya kita bukan satu-satu tulisan tuh, tapi dalam hati kita, awak cinta Allah tak? Cinta. Serentak kan? Bukan terus berurut. Cinta kan tak boleh dibagi cinta ni. Cinta dapat dibagi. Oh, saya nak cinta isteri saya 50 saja. Untuk anak saya 25%. Macam mana kita nak bagi cinta 25%? Ya kalau duit 100 ringgit, kita bagi 50 yang ni. Kalau cinta agak-agak boleh bagi. Ya tak dapat dibagi. Maksudnya, lepas tu macam mana? Kena 100% lah mencintai. Lepas tu macam mana Ustaz? Ya kalau kita menghadap Allah, 100% kita menghadap Allah. Kalau kita tengah melayan isteri, maksudnya mencari nafkah untuk isteri, ya 100%, jangan setengah-setengah. Kalau kita nak didik anak, cinta anak, kan, nasihat anak, ya 100%. Sebab kenapa? Cinta tak terbahagi. Itu kalau isteri satu, isteri dua, 100%. Buat panas sikit. Kan cinta ni yang bagi tu kita, sebetulnya cinta tu tak dapat dibagi. Wallahu a'lam ya, betul ya, tak dapat dibagi cinta ni. Kalau didahulukan antara cinta mungkin. Mendahulukan antara cinta. Ini orang yang saya cintai, ini cintai. Dahulukan mana? Ya tengok nanti step dia. Kalau benda sunnah, ya kita dahulukan yang wajib. Walaupun kita tengah solat sunnah. Macam tu. Tapi ini benda yang wajib, kita solat wajib. Walaupun yang wajib panggil, sebab dia makhluk, kalah dengan Allah SWT. Itu dengan ilmu nantinya. Tapi kalau cinta sendiri tak dapat terbagi. Yang bagi itu kita. Pandai-pandai kita. Ini 10% cinta saya untuk ini 10%. Tak ada. 10%. Istilahnya apa nama? Ialah 10%. Iya memang. Bukan macam itu. Sebab perempuan ni lebih memerlukan kepada pendidikan atau perhatian. Perempuan ni suka merajuk. Kemudian suka putus asa. Lepas tu apa lagi? Ya tanya sendiri, yang perempuan tahu lah maksudnya. Saya laki tak tahu kan. Selalunya kan macam tu. Kalau laki kan dia angkuh ego ya. Ego. Bukan angkuh yang mudarat tu ya. Maksudnya dia angkuh ni maksudnya dia tak nak menyerah. Tak nak mengalah tu ego mungkin. Tak nak mengalah pasti sudah. Jarang jumpa suami cakap minta maaf sayang, jarang. Tapi kalau isteri cakap minta maaf ya, itu memang ada. Maknanya lebih lembut. Tapi terlalu lembut merajuk perempuan. Tapi alhasil benda itu memang masalah lah kita sendiri. Masalah pribadi harap jangan dikeluarkan di sini. Sebab di sini itu merahasi kita dengan keluarga. Buat yang terbaik lah. Tak ada yang disakiti, tak ada yang menyakiti, sehinggalah tak ada yang dapat dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sendiri pun ada juga dengan keluarga masalahnya. Dan alhamdulillah, berikutnya dikatakan ini sikit tapi panjang. Dalam menjaga hatinya dari segala gangguan, penyakit dan lintasan hati yang kotor. Lintasan kalau ada melintas, maknanya daripada nafsu atau syaitan. Itu kena terus elakkan, buang. Cara menghilangkan lintasan syaitan adalah dengan berzikir, banyakkan berzikir maksudnya. Kemudian untuk nafsu sendiri diperangi. Hendaklah ia mendirikan tirai dari kewaspadaan pada pintu hatinya yang dapat mencegahnya gangguan-gangguan masuk ke dalam hati. Seperti pendengaran, penglihatan. Kita dengar orang cakap buruk saja tentang orang itu dah, wah jahat orang ni.
Kan macam tu kan. Contohlah ada jamaah, contoh ya, ada seorang jamaah di sini cakap, Ustaz, jamaah ni Ustaz tahu tak? Tahu. Itu tak sukalah dengan Ustaz. Contohnya lah, contoh saja. Ini contoh saja. Lepas tu, atau kita tak dengar langsung, dia cakap dengan kawannya. Tu jamaah seorang tu tak suka dengan Ustaz Ahmad tu. Lepas tu saya dengar, saya tak sengaja dengar pun dah tak sedap hati. Kotor hati, benci jadinya kepada orang. Patut kan tak boleh benci kepada orang. Kan? Lebih-lebih adalah orang Muslim. Kita nak marah kepada orang yang tak bayar hutang kita. Nak buat apa marah? Ya, dia kalau memang tak ada duit, nak marah pun dia susah nak bayar dengan apa dia. Ya sudah, tunggu saja. Fanadhiratun ila maisarah, firman Allah. Bila awak tagih hutang, yang hutang tu tak ada uang, ya fanadhiratun ila maisarah, tunggu sampai dia senang. Yang kita sibuk orang ni cakap-cakap orang ni tak bayar hutang, banyak lagi kita cerita dengan orang kan, ada orang jenis-jenis macam ni. Akhirnya apa, dia gibah orang padahal dia tak mampu contohnya. Dan juga ada yang khianat juga ada, padahal ada duit tak nak bayar pun ramai juga benda ni. Tapi alhasil ini kita menjaga hati daripada gangguan-gangguan tersebut. Ini kalau kita tak sengaja je dengar orang cakap seperti itu, lebih-lebih kalau kita suka mencari keburukan orang. Memang hidup dia dah kacau sudah. So ini buruklah, ini buruk. Pandai dia cari keburukan orang. Lagi tak tenang hidup ini. Istilahnya susah nak fokus pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat mencegahnya gangguan-gangguan masuk ke dalam hati, sebab bila semua itu masuk ke dalam hati, maka akan merusaknya, merusak hati tersebut. Dan setelah itu sulit mengeluarkannya, susah sudah. Kalau saya dah tahu ada orang seperti ini, ya boleh saya usaha. Tapi kalau sudah tahu, ya susah nak. Kita normal, orang normal, orang ni dah gibah kita, benci kita, tak suka kita, ya kita boleh maafkan. Tapi kalau dah nampak, susah nak hilangkan kan. Paling selamat tu tak banyak borak yang ini benda-benda yang tak ada kaitan dengan manusia. Hendaklah ia bersegera menyucikan hati yang merupakan tempat pandangan Tuhan, pandangan Allah Taala, dari condong pada keinginan-keinginan dunia. Sebab kenapa keinginan dunia seperti tadi ni lebih kepada ingin tunjuk diri nantinya. Keinginan dunia ni banyak. Kebencian, ada yang benci juga sebab dia tak dapat tujuan dia. Kedengkian, dengki, hasut, penipuan, boleh menipu bahkan untuk mendapatkan keinginan dia terhadap salah satu daripada orang-orang Islam. Serta dari prasangka buruk terhadap salah satu di antara mereka. Bila tujuannya setakat hanya untuk mencari pandangan atau pujian saja, ya sudah, ini keluar semua nanti sudah. Keluar semua. Otomatik sudah, otomatik. Jadi kalau ada orang yang nak beli atau nak susah nak cakap, nak beli kereta contohnya lah ya. Nak beli kereta dengan berusaha, dengan niaga. Dia apa? Niaga. Ya sebab dia usaha betul, niaga dia masya-Allah jalan. Lala sekali on the way, belum dapat kereta lagi, ada orang niaga tepi dia. Macam mana dah? Dengki, benci, boleh mencaci, boleh fitnah, keluar semuanya. Sebab tujuan dia bukan cari rezeki, dia memang nak dunia. Dia nak dunia. Tapi kalau dia cari nafkah cukup, ya tak ada masalah nantinya. Rezeki Allah yang atur. Dan kerja ni boleh ditiru, tapi rezeki tak dapat ditiru. Ada orang pandai dia buat roti. Masya Allah ramai yang buat roti dia. Sampai perkawinan, wedding semua tempah roti kat dia. Jiran dia tiru. Boleh tiru, tapi tak boleh dapat rezeki yang sama. Istilahnya rezeki memang 100% Allah yang mengatur. Kerja mungkin kita boleh copy paste, tapi rezeki tak seperti itu. Ini sudah panjang nih. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah kita akan sambung pada kesempatan akan datang. InsyaAllah sama-sama kita menjaga hati kita masing-masing. Jangan jaga hati orang pula. Maksudnya jaga hati orang, keburukan orang maksudnya. Sebab kita lebih memerlukan perhatian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana
Rabbi allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakihna wa fakih ahlana. Wa qarabatinana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzukil kulla halalan daima wa akillat ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akir rabbir ridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun. Waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi ta'ashal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. بكتاب في لنا شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى صحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Jazakumullah khairan katsira. Terima kasih semuanya atas perhatian. Salah silapnya, terkasar kata mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.